Hari ni day one dekat Terengganu. Yeay. So ni nak pergi teman lelaki Cik T pergi interview jap. Lepas tu teman nak pergi jalan-jalan. Tengok ni. Ni anak-anak saudara. Kita orang kat KT nampak ni ada jambatan. Ni. Jom masuk teman ayah. Comel lah cerita ni. Ibu. Over there. Oh, duduk sini seorang. Okay lah, ibu go first. Kopi tu buka. Tengok ni budak ni. Makan aiskrim pagi. Marah dia. Kan? Marah kakak. Hai. Kita orang dekat Pasar Payang sekarang ni. Kita orang nak turun sekejap. So, tengah tengok parking. Oh, baby cry. Ni tengok semua hari ni. Tengok kan? Baby cry. Okay. You cry. Sati. Nama eh, jagi panas ni, panas. Hot. Wow. Wah, jeruk ya. Banyaknya mas. Saya batik. Jom. Masa? You boleh makan kentang? Jangan buat dekat tu. Haa ni haa ni. Nanti lu. Tak ada. Tak ada masalah. Aku ganggu. Haa. Kalau yang ni. Ada. Macam gitulah. Ha. Cik duit, cik. Tengok nak pergi mana. Simple je, sesuai orang muda lah. Kumi, mana adik? Kecil lagi. S ni. Mana adik? Ada kecil. Ini. Api. Ni lah, RM10 je. Macam mana pintu? Baju kata nak. Apa? Dia gaya. Bunga kecil-kecil. Oh, lelah. Nak lalu tengah jalan. Nak lalu. Nak kelam pun tak eh. Ha, mana? 3. Wah. Kalau 2 tu. Ha. Nah, mek. Ayah nak air tebu. Tengok ni.
mana? Oh. Oh. Buka tu lagi. Oh, man. Makasih, ya. Membuat tangan. Ya. Mana? Ya. Lagi dua, ya. Satu tahu. Ya, back. Watch Frank. Wah, banyak barang rotan ni. Rotan ni. Ini. Wah, tu. Lesung. Lesung kai. Beli roti. Ayah makan apa? Roti dah ada dah. Roti buat apa? Roti ditap. Nasi kamu? Thank you.